4.4. Apa yang awak dah belajar dekat 4.4? Kejap. Saya rasa kena padam sekejap. Okay, 4.4. What have you learned? What call that? Gauss Gauss apa? Gauss-Jordan Gauss elimination. Jordan. matrix equation. Okay, equation. Lagi? So Gauss Jordan ni sebenarnya apa function dia? System? Cari nilai X, Y, Z. Okay, betul. Okay, betul. So, actually dalam chapter 4.4 ni dia melibatkan 3 equation. So, let's say lah kita ada X plus Y plus Z equals to 1. Okay, so let's say and then second one kita ada 2X plus 2Y plus Z equals to 3. And then lastly kita ada 3X minus Y minus Z equal to 4. Contohnya. Okay, so kalau tengok dekat sini, awak ada 3 equation. 3 equation ni kita panggil sebagai linear equation sebab dia kuasa dia yang paling rendah is 1. Kuasa paling tinggi dia adalah 1. So kalau awak tengok dekat sini, X ni kuasa 1, Y kuasa 1, Z kuasa 1. And then dekat semua ni pun sama. So dekat first equation, second equation and also the third equation, all your variables, the highest power is just 1. So that's why kita panggil dia system of linear equations. Okay, so kita ada 2 cara basically untuk solvekan kita punya unknown ni, kita punya 3 equation ni, kita nak cari X, Y and also Z. So we want to find what is X, what is Y and what is Z. Okay, so kalau dulu awak mungkin ada belajar cara simultaneous equation. Okay, so simultaneous equation ni just nanti kita akan tolak atau tambahkan dia untuk cari X, Y and also Z tu. Okay, tapi sekarang awak belajar cara guna matrices. Okay, so daripada equation 3 yang kita ada ni, from these equation that we have, we can make them into matrix system. Okay, so kita boleh tukar bentuk dia jadi bentuk matrix. So macam mana kita nak buat dia? Okay, so ini contoh saja. Alright, so kalau awak tengok dekat X yang pertama, this one, dia ada nombor 1 kat depan dia. Kita anggap dia ada 1 kat depan. Okay, dekat Y ni pun ada 1, dekat Z ni pun ada 1. Okay, so kita susun dia senang je. So awak just susun 1, 1, 1. That is for the first row. Okay, so ni kita anggap sebagai X, Y, this is Z. Okay, so untuk second equation, so kita punya X is 2, Y kita is 2, Z kita is 1. Okay, and then for the third equation, kita punya X is 3, Y is -1, Z is -1. Okay, so this is our matrix form of your equation. Okay, tapi dia bukan nombor saja, dia mesti ada unknown. So unknown dia adalah X, Y and also Z. Okay, and then dia sama dengan nombor yang di sebelah kanan tu. Okay, so everything on this right, you just put it in this matrix. Okay, so bila kita dah susun dia dalam bentuk ni, kita panggil dia sebagai apa? What is this matrix called? A. A, betul. So this one is A and then kita darabkan dengan? X. This one is X, betul. Okay, so jawapan kita panggil sebagai? B. B. Okay, so we now have AX equals to B. Okay, so this is our general form. Ni yang dekat sini adalah bentuk general kita. Okay, so first step kita mestilah ada 3 equation. Okay, so contohlah kalau soalan tu soalan yang ada ayat yang panjang-panjang kan. So awak kena fahamkan dulu apa soalan tu cakap and then extract informations from the sentences. Okay, so benda ni wajib ada. This one over here. Ini first thing yang awak kena ada. Okay, you need to extract this from the information. Extract from information. This one. Okay, and then bila awak dah ada ketiga-tiga equation ni, awak buat dia jadi satu bentuk matrix yang macam ni.
Okay, this is your second step. This is first step, this is second step. Jadikan dia dalam bentuk AX equals to B. Okay, so ada berapa cara kita boleh guna untuk solvekan ni, untuk kita cari nilai X tu? Dua. Okay, yang pertama, Cari inverse matrix. kita guna inverse matrix. Betul? A. Inverse matrix. Uh-uh. Okay, so macam mana nak cari inverse Yang matrix kedua tadi? Jordan tu. Kedua Jordan. So, awak panggil dia Jordan je, macam kawan awak buat Ghost Jordan. Okay, kita guna Jordan untuk cari yang kedua. Alright, so kalau ikutkan antara dua ni lah, saya personally rasa inverse matrix is a lot easier than Gauss Jordan. Sebab Gauss Jordan ni dia sama je teknik dia dengan elementary row operation, cumanya kita punya aim dia berbeza. Berbeza sikit daripada ERO. Okay, jadi saya explain. Alright, so for inverse matrix sekarang kita ada, let's say we have AX equals to B kan. So itu adalah bentuk yang general. So awak ada AX equals to B. So aim awak adalah awak nak dapatkan X dekat sini. So you need to let X to be your subject. Macam mana awak nak jadikan X tu subject? So maksudnya kita nak X sahaja dekat depan. So apa yang mengganggu kita sekarang ni? A. So apa yang ganggu kita sekarang ni adalah A. So untuk hilangkan A, kita tahu properties. So A darab A inverse akan dapat identity, ataupun A inverse darab A akan dapat identity. So apa yang awak boleh buat, apa yang awak perlu buat sekarang is darabkan dengan A inverse. So you just multiply A inverse to both sides. So kalau dekat yang AX ni awak letak dia dekat depan A, okay, meaning that yang dekat B belakang ni pun awak kena letak dia dekat depan juga. Okay, so notice that our kedudukan untuk this one dia dekat depan, this one pun dekat depan juga. Okay, so kalau letak kat belakang, yang belakang tu pun ikut dekat belakang. Okay, so kita akan dapat IX equals to A inverse B. Okay, so X kita equals to A inverse B. Okay, so this is one method. Alright, so for the second method adalah Gauss-Jordan. Okay, so Gauss-Jordan, kita kena susun dulu kita punya matrix yang ada ni dalam bentuk augmented matrix. So kalau untuk Gauss-Jordan, augmented matrix dia adalah dalam bentuk A. Okay, and then ada palang. So dekat belah kanan kita letak B. Okay, so aim kita apa? Kita nak dapatkan apa sebenarnya? I dengan X. Betul. So kita nak jadikan A tu bertukar jadi identity matrix, so that automatically dekat sebelah kanan akan dapat kita punya X. Okay, so kita nak A tukar jadi I, and then kita akan dapat X kita. Okay, so this is apa yang kita nak. Ini jawapan kita. Okay, so ini adalah overview untuk 4.4. Ada soalan tak from this part itself? Only. Before kita masuk soalan tutorial. Tak ada. Okay, so jom kita sambung. Okay, so soalan tutorial untuk chapter 4.4 ni dia macam banyak sikit kan. So kalau kita tengok dia adalah daripada soalan nombor 11 sampai 23. So there are a total of 23, 11 berapa? 12 tambah 1, 13. 13 soalan. Okay, so tak, kita pergi satu-satu dan mana saya rasa perlu bincang, saya akan bincang. Okay, so let's take a look at this first question dulu. Okay, so kat sini dia cakap, dia dah bagi kita P and also Q. Okay, and then soalan cakap find PQ. Okay, lepas tu deduce the matrix P inverse. Okay, so deduce ni, dia sama tak maksud dengan hence ataupun thus? Deduce over here. Sama tak dengan thus ataupun hence? Anyone nak try? Tak nak try? Tak sama? Tak sama. Salah. Jawapan dia sama.
Okay, so sama-sama. So dia membawa maksud yang sama. So basically, bila awak dah cari PQ daripada sini, bila awak dah cari PQ dekat sini, deduce, thus ataupun hence ni, maksudnya awak kena guna balik apa yang awak dah cari dekat sini untuk cari awak punya ni. Boleh faham ke? Okay, so maksudnya untuk cari P inverse matrix untuk P, awak tak boleh guna cara adjoint. Awak tak boleh guna cara ER. Cannot. Okay, sebab dia kata deduce. Boleh faham ke? Boleh. Boleh. Okay, good. Alright, so jom kita cari what is PQ. Okay, so PQ just masukkan saja. Salin balik awak punya matrix. So we have 2, -1, 1, 1, 0, 1, 3, -1, 4. Okay, that is P, and then you have Q, 1, 3, -1, -1, 5, -1, -1, -1, 1. Okay, so bila kira P darab Q, apa yang awak akan dapat? Awak dah try buat belum soalan ni? Dapat tu. Dapat? Berapa? Two. What to call that? 2 times identity. 2 times identity. Okay. So maksudnya awak dapat macam ni kan? 2, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 2. Okay. So kalau awak tengok dekat sini, dekat tengah-tengah ni, dekat diagonal kita ni, kita ada 2. Okay. And the rest are just 0. Okay, so maksudnya dekat sini awak ada satu identity matrix, tapi identity matrix awak ni dia bukan darab 1. Maksudnya dekat diagonal dia tu bukan 1 tapi 2. Okay, so apa awak boleh buat is awak bawa 2 tu keluar. You factor out the 2. Okay, so awak akan dapat 2, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1. Macam tu. Okay, so which is equals to 2i. Okay, so dekat situ awak dah settle dekat sini, bahagian sini. Okay, and then dia kata deduce the matrix P inverse. Okay, so kita buat balik equation kita tadi. So we already have PQ equals to 2i. Okay, kita dah tahu PQ ni sama dengan 2i berdasarkan apa yang kita dah cari tadi. So soalan minta kita cari P inverse. So we want to find P inverse. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, there is no P inverse. So awak kena darab sendiri equation yang awak ada tu dengan P inverse. Alright, so kita letak dekat depan sebab P ada dekat depan. So P inverse times P times Q is equals to P inverse times 2i. Okay, so P inverse darab P, so any inverse matrix times its matrix. So dia akan dapat identity matrix. So you have IQ over here equals to, so this one, 2 ni saya buat dia pergi depan. So awak akan ada 2P inverse I. Okay, so any matrix darab identity, kita akan dapat Q. Identity, matrix tu sendiri, sorry. So awak akan dapat Q equals to 2A. Betul lah. 2P inverse. Okay, so sekarang kita nak P inverse. We want to have this one. So pindahkan 2 ni ke sebelah kiri. So awak akan ada P inverse is equals to 1 over 2 Q. So just masukkan saja Q yang awak ada. 1 over 2. So Q tadi apa? Saya copy je kat sini. Copy and then we paste it over here. Okay, so sekarang akhir sekali, the last step is just expand this one into each of the element inside the matrix. Okay, so we have 1 over 2, 3 over 2, -1 over 2. Okay, and then -1 over 2, 5 over 2, -1 over 2, -1 over 2, -1 over 2. Banyak betul -1 dia.
and then 1/2. Okay, so this is your inverse matrix. P inverse awak. Okay, so sebenarnya soalan dah siap ke kat situ? Kalau kita tengok balik, dia kata dia nak matrix P inverse kan? Okay, so dah siap sampai sini. Okay, so sampai sini dah siap. Kita dah settle kat sini. So kita dah cari P inverse. Okay, so and then soalan sambung lagi. So saya padam this one. Okay, soalan cakap express the following system in matrix form. Okay, so sekarang awak ada 3 equation. So you have 3 equations over here. 1, 2, 3. Okay, dia suruh kita express these 3 equations in the form of matrix. Okay, so saya tulis dia dekat sini. Okay, so untuk every coefficient yang awak ada dekat depan X, Y, Z tu. Okay, so kita tengok dulu dekat row yang pertama, bukan row, sorry. Kita tengok dulu dekat equation yang pertama. So nilai X awak is 2. So you just put 2 over there. And then nilai depan Y is -1. Okay, so nilai depan Z is just 1. Okay, so settle untuk yang equation yang pertama. Okay, and then equation yang kedua, awak ada X dekat situ, depan dia ada 1. Okay, and then Z awak pun ada 1. So Y tu tak ada dekat situ. So maksudnya kalau Y tu tak ada, berapa nilai untuk Y? 0. 0 lah kan? 0. So sebab 0 darab Y is 0. Okay, so we have 0 for Y and then Z is 1. Okay, so that is for the second equation. So for the third equation, kita ada X kita 3, Y is -1 and then our Z is 4. Okay, so that is for the coefficient. Okay, and then kita kena darabkan dia dengan X, Y, Z. Okay, and then dia mesti sama dengan nombor yang di sebelah kanan. So whatever on the right hand side, kita letak dekat matrix yang kanan ni. So we have 3, 1, 0. Okay, so settle dekat situ. So we already express this part ni, express the following in the matrix form ni, kita dah settle. Okay, siap. Okay, and then soalan cakap apa pula kat situ? Hence, solve the linear system. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, apa yang awak perasan? What do you notice over here? P. Dia sama dengan? Dia sama dengan P. Betul, okay. So, awak punya matrix dekat sini, matrix E awak ni actually dia sama dengan matrix P awak dekat sini. This matrix over here. Okay, sama. Okay, so kita boleh tulis dia macam ni. So, we have P times X is equals to B. This one kita let sebagai B juga. Okay, so sekarang kita nak cari X. We want to find X sebab soalan kata solve. So bila soalan kata solve, maksudnya soalan nak kita cari apa nilai X, what is Y and also what is Z. So dekat sini kita kena cari X ni apa. Sebab dalam X ni lah ada X, Y and also Z. Okay, so kita nak tinggalkan X saja di sebelah kiri. Okay, cara dia sama juga. Kita kena hilangkan P tu. So hilangkan P maksudnya kita darab P inverse to both sides. So kita akan dapat P inverse times PX equals to P inverse times P. Okay. So and then the P inverse times P, awak akan dapat identity matrix. So identity matrix times X is equals to P inverse B. So you get your X equals to P inverse of B. Okay. So you just substitute kan nilai P inverse awak. So awak dah carikan P inverse ni tadi. So you already know what is your P inverse. So you just substitute back your P inverse. So saya copy je balik dekat sini. Copy. Okay. So we paste it over here. Okay, and then awak punya matrix B salin je balik. So awak ada 3, 1, 0. Okay. So nak cari X, Y, Z, kita just expand sahaja. Okay, so this one darab this one, tambahkan this one, darab this one, tambah this one, darab this one. So awak akan dapat nilai dekat atas ni, yang pertama. Okay, so awak dah kira ke belum this one? Apa dapat X, Y and Z? What do you get?
3, 1, -2. 3, 1, -2. Okay, so semua orang dapat jawapan yang sama tak? Dapat. Okay, good. Alright, so kalau tengok dekat sini, X kita ni tadi, our X over here is actually equals to matrix X, Y, Z. Macam ni. Okay, so by using properties of matrix, dia ada satu properties ni kita panggil equality of matrix. So kalau tengok dekat sini, kita punya number of rows and also element kita sama. So maksudnya kita boleh terus ambil je. This one, dia sama dengan this one. So we have X equals to 3 and then we have Y equals to 1. Y equals to 1 and finally we have Z equal to -2. Okay, so this is your final answer. Okay, boleh faham tak? Boleh. Okay, so saya ada soalan. Contoh, awak tak tulis this one. Yang last step ni awak tak buat. Awak dapat markah tak untuk markah terakhir? Contohlah markah tu ada 8. Markah tu ada 8. Awak dapat 7 ke awak dapat 8 markah? 7 kali. Okay, betul. Sebab soalan minta awak solve. 7. Okay, so yes, betul. Awak tak dapat full mark. Okay, sebab soalan kata solve. Dia bukan nak kita bagi jawapan akhir tu dalam matrix form. Dia nak kita sebut nilai tu satu-satu. Dia nak kita tulis satu-satu. So, walaupun dekat sini memang dah boleh nampak terus, walaupun dekat sini awak dah boleh nampak dah terus. X berapa, Y berapa, Z berapa, tapi dia still dalam bentuk matrix. So, awak kena jadikan dia nilai. Okay, maksudnya X berapa, Y berapa, Z berapa. Okay, kalau yang itu barulah dapat full mark, 8 markah. Okay, so this one let's say kita ada 8/8. Okay, betul, full mark. Okay, alright, good. Okay, so this is a method of inverse function. Bukan function, inverse matrix. Okay, so nombor 11 adalah inverse matrix. So ada soalan tak untuk solving to find X by using inverse matrix? Ada tak ada? Tak ada. Semua orang okay? Okay. Saya akan okay. Okay. Alright, good. Okay. So kalau okay, kita lompat terus lah. So nombor 12 ni dia guna inverse matrix juga. Okay, so kalau awak tengok kat sini, this one is also solving by using inverse matrix. Okay, tapi yang ni awak dah faham dekat atas tu. So kita try tengok cara lain, which is Gauss-Jordan. Okay, so Gauss-Jordan elimination method. Alright, so first step. Sebelum awak nak guna inverse matrix tadi, dekat yang saya tunjuk kat atas tadi, apa yang awak kena ada? Ingat balik. Cuba ingat balik, apa first step yang kita perlu buat? Kenapa? General form. General form tu maksudnya? Matrix. Augmented tu belum lagi. Tu sabar dulu. Before augmented matrix, dia kena tulis dalam bentuk apa dulu? General form tadi tu dalam macam mana? Equals to B. Reduce. Okay, betul. Okay, reduce tu yang terakhir sekali. Okay, sabar. Alright, so untuk awak solvekan this system of linear equations by using matrices. So tadi saya cakap first step awak mesti ada these 3 equations. 3 equations ni mesti ada. Wajib. Okay, so this is the first step. Tapi dekat sini awak dah ada dah 3 equations ni. So kita boleh proceed. Okay, so the next step is tadi kawan awak ada mention general form. So I believe general form is in the form of AX equals to B. Okay, so maksudnya awak kena tukarkan equations yang awak ada ni, the 3 equations that you have over here into form of AX equals to B, which is dalam bentuk matrix. Okay, so kita tukarkan dia dalam bentuk matrix. So matrix A awak, dia akan ada 3 row, 3 column. Okay, sebab awak ada 3 unknown dan 3 equation. So awak akan ada -2, the first one, and then -3, and then 4. Okay, for the second equation you have 2, y is 2, z is -3,
Okay, and then for the last equation, you have x1, y is 2, z is negative 2. Okay, that is your coefficient untuk x, y and also z. Okay, and then kita ada satu lagi matrix, we call matrix X. Dia ada X, Y and also Z. So kita just letak je every unknown yang kita ada. Okay, that is matrix X. Okay, dia akan jadi equals to yang belah kanan ini. So you have 1, 2, 3. Okay, so saya ada soalan. Boleh tak kalau masa saya nak susun ni tadi, saya saja-saja nak jadikan yang ini dekat row yang pertama. So row yang pertama tu tukar row kedua. Boleh tak? Boleh. Boleh. In this form cannot. Why? Right? Wait. Boleh ke tak boleh? Boleh kali. Can I think? Can. Boleh. So tak ada masalah pun. Okay, so sebab kadang-kadang kalau awak buat tutorial yang ada ayat tu, the sentences tu yang panjang-panjang tu, so dia tak sama pun susunan awak. Setiap orang susunan dia berbeza. Mungkin kawan awak punya first equation adalah second equation awak. Ataupun mungkin third equation awak is your friend's first equation. Okay, so dia sama saja. So awak boleh je susun dia mana-mana pun, tak ada masalah. Sebab jawapan akhir dia still akan sama juga. You still get the same values of X, Y and also Z. So tak ada masalah pun. Okay, jangan gaduh yang ni. Okay, so settle untuk second part. Okay, so this is the second step. Kita kena jadikan dia dalam bentuk AX equals to B. Okay, so Gauss-Jordan kan. Okay, so the third step. Tadi ada kawan awak cakap dia mesti dalam bentuk augmented matrix kan. Okay, so augmented matrix. Dia mesti ada satu bracket besar. Saya tulis dulu yang general form. So you need to have matrix A on the left and then ada garis tengah, matrix B on the right. Okay, so this is your augmented matrix. Okay, so maksudnya awak just write awak punya matrix A. So matrix A is this one. So you just copy back and tulis balik dekat sini. Okay, and then you make a vertical line over here. And then just put your matrix B on the right. So awak ada 1, 2, 3 dekat sini. Okay, so kita punya nak cari nilai X dia ni sama tak dengan ERO punya steps? Yang guna row operation tu. Sama, yes, betul. Sama. So basically Gauss-Jordan dan juga ERO ni dia sama je. Kita still akan guna tambah tolak, kita still akan guna changing rows ataupun kita akan guna scalar multiplication. Okay, tapi yang beza dia cuma aim kita. So kalau ERO, aim kita is kita nak dapatkan identity matrix dekat sebelah kiri. So yang belah kanan akan jadi inverse matrix. Tapi this one kita nak dapatkan identity matrix dekat sebelah kiri so that yang belah kanan tu adalah kita punya nilai-nilai unknown yang kita nak cari. Okay. Alright, so tu je beza dia. Tapi cara row operation tu still sama juga. Okay, so kalau tengok dekat sini, apa first step yang awak boleh buat? So kita revise balik ERO hari tu yang kita dah belajar. Okay, so kat sini kalau kita tengok apa benda yang awak first kali nak buat, yang awak kena buat. What is the first thing? Tukar row 3 sama row 1. Kenapa nak tukar row 3 dengan row 1 tu? Supaya row Diagonal. 1 tu jadi 1. Diagonal. Yeah, betul. So, kita first kali kita nak jadikan, kita nak dapatkan ni 1. Okay, we want to have 1 dekat situ. Kalau kita tengok dekat sini dah memang ada 1. Kita ada cara yang lagi mudah. So, you just change the row saja. So, ni bawa naik atas, row atas tukar ke bawah. Okay, so awak akan ada. So, awak tulis dulu fix row awak. So, our fixed row is the second row. So, you have 2, 2, -3 and then a vertical line and then 2. Okay, close bracket. Okay, so row pertama dah tukar ke bawah.
So awak ada row 3, negatif 2, negatif 3, 4 and then 1. Okay, so row 3 dah jadi row 1. So tukarkan saja 1, 2, negatif 2, 3. Just like that. Okay, alright, done. Apa lagi yang awak nak kena buat? Row 2 jadi kosong. Itu yang Row dua. 2 jadi kosong, row 3 pun jadikan kosong. So kita nak jadikan kedua-dua row ni kosong. Okay, so kalau tengok dekat sini, boleh tak buat terus dia punya equation? Macam mana kita nak dapatkan formula untuk row 2 yang baru? Row Kita guna cara 2 saya hari tu. tolak. Okay. Row Row 2, 2 tolak 2R1. 2R1. Okay, good. Okay, so hari tu ingat tak saya ajar awak, saya cakap awak guna row dekat sini, this one over here, R1 ni, awak mesti guna row yang ada leading diagonal for that column. Okay, so cara mudah lagi satu untuk awak ingat is awak guna fixed row. Maksudnya row yang tidak berubah. So dalam case kita sekarang ni, row yang tidak berubah is row yang pertama. So you just remember untuk awak punya proses of your row operations. So kita akan tambah ataupun tolak dengan row yang fixed. So in this case, our fixed row is this one. Okay, this is row 1. So that's why awak guna row 1 kat sini. Itu cara mudah nak ingat dia. Okay, so saya padam ni. Miss, Alright, ya boleh saya. tanya? Boleh. Kan Adam ni soalan, saya buat guna apa? R2 plus with R3 bolehkah? R2 plus Plus with R3. oh, menarik. Sebab dia dapat kosong juga kan? Ya. Saya rasa boleh. No problem. Okay je. Sebab this one dia baru first column. So untuk first column ni, nilai awak yang lain tu dia belum berubah lagi. Dia belum jadi kosong, dia belum jadi 1. So even kalau awak tambah 2 row yang kita nak tukar ni, dia still tak memberi perubahan kepada apa yang awak dah tukar. Sebab awak belum tukar lagi. Boleh faham ke? Okay, Miss. Okay. So boleh je? Betul-betul? Boleh. So maksudnya kalau awak nak buat cara yang tadi, yang row 2 tambah row 3 tu, so meaning that untuk menarik. So maksudnya untuk row 2 yang baru, awak buat row 2 tambah row 3. And then untuk row 3 yang baru, awak just tambahkan row 3 dengan row 2. Macam tu ke? Betul ke this one maksud awak? Siapa yang bertanya tadi? Ya. Okay, boleh? No problem. So ada 2 cara lah maksudnya. So sama ada awak nak guna this one, no problem, ni pun boleh. Ataupun awak nak guna yang this one pun okey saja, tak ada masalah. Tapi hanya untuk first column saja. Lepas tu dah tak boleh guna dah. Okay? Alright, so kita sambung. Okay, so itu adalah this one is for our for the second new row. Our new second row. Okay, sorry. Okay, and then untuk third row yang baru is R3 is equals to R3 tambah 2 R1. Betul tak this one? Betul. Okay, so alright, so hari tu ada seorang sini lecturer ni, dia come up with an idea untuk kita tak careless masa kita buat perkiraan kita dekat sini. Okay, so idea dia is awak buat satu table dekat belah kanan over here. Okay, so kita akan ada 1, 2, 3 row. Okay, and then awak akan ada 1, 2, 3 column. Okay, so kita akan try dulu buat yang ni.
Ini untuk elakkan careless. Sebab saya pun selalu careless. So bila saya guna ni memang okey je setakat ni. Saya tak ada careless pun. Memang terus dapat jawapan akhir. Okay. So kita tulis dekat sini. Dekat atas ni we put R2. Okay. So you just put all the element that you have in your second row. So awak ada dekat situ 2, 2, negatif 3, 2. Okay. And then secondly awak just letak this one. So kita ada 2R1. Okay, so letak 2R1 dekat sini. So R1 kita adalah this one. Okay, so awak just multiplykan everything with 2. So you have 2 over here and then you have 4 and then negative 2 times 2 you have negative 4. Okay, and then dekat belah kanan awak ada 3 darab 2 dapat 6. Okay, so settle untuk 2R1. Okay, so sekarang kalau awak tengok dekat sini proses kita adalah tolak. So maksudnya you just minus everything that you have. Okay, so bila tolak dekat yang belah kiri ni kita adalah nak dapatkan R2 yang baru. Okay, so bila tolak 2 dengan 2 awak dapat kosong. 2 tolak 4 dapat negatif 2. Negatif 3 minus 4. So dia jadi negatif 3 plus 4. So you have 1. Okay, and then 2 minus 6 is negative 4. So this is your new second row. Okay, boleh faham tak this one? Apa yang saya cuba nak sampaikan? Ada soalan tak untuk this one? Miss, Ya. yang tu 3 tu negatif kan sepatutnya. 3. Sekejap ni. Dekat row 1. Row 1. Negatif. Oh, Yang bawah. Okay. Ya. This one kan? Dekat this one. Okay, thank you. Alright, so you have over here is negative 3. Okay, so maksudnya this one is negative 3 as well. Ni pun negative 3. So, kejap. Mana yang saya kena ubah? This one is negative 6. Okay, so 2 plus 6. 2 minus 6 is 2 plus 6 is equal to 8. Betul ke this one? Betul. Betul. Okay, good. Alright, so jom kita sambung lagi. Okay, so saya nak guna lagi table. Okay, so saya nak awak biasa guna table ni so that awak pun tak careless macam saya. Careless is normal but we don't normalize it. Okay, so kita kena kurangkan careless tu. So adalah method-method yang kita, antara method-method yang kita boleh guna is this one lah. Okay, so bila guna macam ni insyaAllah kurang careless awak tu. Okay, so untuk this one kita try untuk the second one pula. Okay, so kita ada row 3. So you just write row 3 over here. Okay, so masukkan semua elemen dekat row 3. So awak ada negatif 2, negatif 3, 4, 1. Okay, and then for your this one over here, oops. Kat sini kita ada 2R1. So 2R1. Dia sama juga macam atas tadi. So kita salin je balik. So you have 2, 4, negative 4, negative 6. Okay, tapi tengok dekat sini apa proses yang kita ada, it is plus. Okay, so maksudnya dekat sini akan jadi tambah lah. Okay, so row 3 tambah 2 row 1, awak dapat row 3 yang baru. Okay, and then negative 2 tambah 2, kosong. Negative 3 tambah 4, 1. 4 minus 4 is 0. And then 1 minus 6 is negative 5. Okay, so awak dah dapat row 3 yang baru dan juga row 2 yang baru. So, masukkan balik dalam matrix awak. This one. Okay, so our fixed row is row 1. So, salin dulu fixed row kita. So, you have 1, 2, negative 2. And then negative 3, close bracket. Okay, so row 2 yang baru is this one. Okay, masukkan. So, awak akan ada kosong, negative 2, 1 dan 8. Okay, and then your third row is this one. So you have 0, 1, 0, negative 5. Okay, settle kat situ. Ada soalan tak untuk this one? No question? Tiada, Miss. Okay, so saya teruskan. Okay, so next step kita is sekarang kita dah settle. Dekat sini dah settle.
So our first column dah jadi dalam bentuk 1, 0, 0. Okay, so second column pula. So target kita dekat sini is kita nak jadikan this -2 over here into 1. Okay, we want to change this 1 into 1. So daripada -2 nak jadi 1. Apa yang awak boleh buat? What can you do to change -2 into 1? Anyone? Darab -1/2. Darab -1/2, betul? So bila -2 darab -1/2, dia akan cancel out the 2. Okay, and then negative pun akan cancel out. So awak akan dapat 1, just 1. Okay, so we are going to multiply our second row with -1/2. So -1/2 times R2. Okay, so salin balik awak punya fixed row. So you have 1 to -2 and then -3. Okay, you have 0, 1, 0, -5 dekat third row awak. Okay, so second row kita bahagikan dengan -2. So awak akan ada kosong, 1. So 1 bahagi 2 is 1/2. Don't forget the negative. Okay, and then we have 8 divided by 2 is 4 and negative as well. Okay, this one. Settled. Okay, so sekarang next is kita nak jadikan, ya saya. Mau tanya apa? Okay. Saya mau tanya pasal double exchange row sejak kah? Dia boleh exchange row saja ke? Maksud awak macam mana tu? Maksudnya row 3 tu exchange sama row 2. Row 3 Jadi dia jadi exchange dengan satu. row 2. Oh, ni yang tadi ke? Oh, saya faham maksud awak. Maksud awak dekat this step kan? Ya. Sebab awak nampak betul. 1 kat sini kan? Ya. Okay, Sama satu so, di atas tu. Awak rasa boleh ke tak? Dah Boleh. tahu itulah tanya Miss. Kenapa boleh? Siapa cakap boleh? Cuba terangkan kenapa. Sebab di kolom 1 tu dia 100 kan, kosong dia tiap berubah juga. Yes, betul? Betul-betul? So maksudnya, okay, so saya tunjukkan dia ke tepi sini. So let's say lah kalau awak nak exchange the row. So say that we want to change row second and row third. So first row awak tu, dia tak akan terganggu. Okay, so still dapat macam ni juga. Okay, and then second row awak sekarang dah tukar jadi 0, 1, 0, -5. Okay, and then third row tadi tukar jadi second row. So you have 0, -2, 1, 8. Boleh? This one pun boleh, no problem. Sebab dia tak memberi perubahan kepada apa yang awak dah tukar kat sini. And then these two, kebetulan dia dua-dua kosong. So okay je, tak ada masalah pun. Sebab dia kalau tukar kedudukan pun still kosong juga. Dia tak memberi perubahan. Okay, boleh faham ke? Faham, okay. Betul? Wah, kreatif lah. Boleh. Okay, so actually Ghost Jordan dan juga ERO ni cara dia ada berbagai. Okay, so macam kat sini tadi kawan awak dah tunjukkan 2 cara yang berbeza. So for the first one tadi, boleh tak kalau kita just nak buat apa tadi? Saya tak ingat dah. Nak tolakkan je kan row yang kedua dan ketiga tu. Okay, so kat sini tadi kawan awak tanya, boleh tak nak tolak? This one boleh, no problem. Sebab dia tak bagi perubahan dekat satu yang kita dah cari ni. Okay je. Okay, and for this one pun boleh juga. Okay tak kalau kita nak tukar row ni sahaja? Sorry kat sini. Ni pun okay juga sebab dia tak berubah. Sini tak berubah, sini pun tak berubah. So okay je. Okay. So kita padam. Okay. So jom kita sambung. Lepas ni kita rehat kan. Alright. So sekarang kita punya target is the first row and the third row of our second column. Okay, so kita nak jadikan this one, these two turns into 0. Kita nak jadikan dia kosong. Okay, so apa equation dia? What is the equation for the new first row?
Ada Anyone? satu tolak R2. 2 R2. R1 tolak 2 R2. Okay, so kita check. So awak ada row 1 is 2 tolak 2. R2 awak is 1. So dapat kosong. Okay, betul. Alright, so kita padat balik. Okay, so that is for our first row. Okay, and then for the third row, kalau awak tengok, sini ada 1, sini ada 1. Okay, so kita akan gunakan fixed row. So fixed row kita is this one. Okay, this is our fixed row. Kita tulis kat sini, fixed row. Okay, so awak akan guna row 2 kat belakang. So you just going to have new third row is equals to R3 minus R2. Sebab 1 tolak 1 dapat kosong. Okay, settle kat situ. Okay, so kejap. Sekarang dah pukul 2.54. Kita rehat sekejap, boleh ke? Boleh. Boleh. Okay, laju kalau rehat. So saya bagi awak rehat dalam 5 minit, okay ke? Pukul 3 macam tu kita sambung balik. Okay. Alright. Okay, miss. Okay. Pergi rehat sana.